Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Pertuduhan terhadap Najib tidak cacat, kata saksi. Mahkamah Tinggi di sini diberitahu bahwa pertuduhan yang dikenakan ke atas bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak dalam kes 1MDB tidak cacat. Penguasa kanan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Nur Aida Arifin, berkata demikian ketika disoal balas Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah pada perbicaraan kes rasuah dan pengubahan wang haram dana RM 2.3 bilion milik 1MDB yang dihadapi Najib. Muhammad Syafi mencadangkan kepada saksi pendakwaan ke-49 itu bahawa pertuduhan terhadap Najib adalah cacat kerana sebahagian besar dokumen melalui bantuan undang-undang bersama dari Singapura hanya diperoleh selepas beliau didakwa. Beliau berkata sebahagian besar dokumen melalui MLA diperoleh sebelum pendakwaan dikemukakan terhadap Najib.